Ni, bekas saya ni. Tak ada. Tak tahulah, tanya ibu. Tak ada kot. Lain je. Ira, Ira, saya tak ke? Jom. Apa ni? Dah. Dah. I don't know. Dress is a good outfit to wear. Saya salah pakai outfit lah. Okay, cool. Subscribe to Wawa Noris. Tulis. Tada. Iya je. Tudung air dah. Tudung dah nampak macam telur dah ni. Bulat dia. Jangan sentuh. Uyuh.